dan ketika pelanjutan gencatan senjata sedang berlangsung. Tentera pengganas Israel dilapor telah menahan 260 rakyat Palestin dari tepi barat yang didudukinya untuk sepanjang tempoh 4 hari lalu ketika jedah kemanusiaan berkuat kuasa di Gaza. Menurut Persatuan Tahanan Palestin, ketika perjanjian gencatan senjata sementara di Gaza termasuk pembebasan 150 rakyat Palestin, tentera Israel menahan 260 rakyat Palestin dari tepi barat termasuk Baitul Maqdis Timur yang diduduki dalam tempoh 4 hari itu. Rejim Israel dijangka membebaskan kumpulan keempat dan terakhir daripada 150 tahanan Palestin. Ia sebagai pertukaran untuk membebaskan 50 warga Israel secara berkumpulan selama 4 hari ketika tempoh jeda kemanusiaan itu. Amani Sarahne dari Persatuan Tahanan Palestin berkata, kempen penangkapan Israel ke atas rakyat Palestin termasuk mensabotaj ahli isi rumah mereka. Tindakan lain dilakukan adalah menyerang tahanan dan ahli keluarga mereka. Malah sejak 7 Oktober lalu, pengganas Israel telah menahan 3,260 rakyat Palestin dari tebing barat. Menurut Kementerian Kesihatan Palestin, seramai 237 rakyat Palestin dibunuh tentera pengganas Israel di tebing barat, manakala lebih 2,950 lagi rakyat Palestin dilaporkan cedera.